banyak pertubuhan belia yang diwujudkan dapat memberi ruang kepada golongan belia dan muda meluahkan kreativiti dan pemikiran nak bernas. Didaftarkan pada 22 Januari 2009, Pertubuhan Pemikir Muda Malaysia PPM atau Malaysia Young Thinker Association YTA adalah sebuah NGO yang menjadi landasan kepada generasi muda menyalurkan idea dan pemikiran kritis kreatif lagi inovatif kepada kerajaan dan masyarakat dan sejak itu YTA sudah mempunyai 3615 ah dari tujuh negeri iaitu Melaka, Johor, Wilayah Persekutuan Selangor, Pahang, Kedah dan Perlis dan bersama kami pada tengah hari ini ialah Exco Pemuda AMNO Malaysia merangkap Presiden Pemikir Muda Malaysia Muhammad Rafiq Naizah Mohidin ke studio. Terima kasih Cik Rafiq kerana sudi bersama kami. Sama-sama. Baik, sebelum kita mengulas lebih lanjut kalau boleh Encik Rafiq jelaskan kepada kami apa sebenarnya pertubuhan Pemikir Muda Malaysia ini, peranan dan juga objektif pertubuhan ini. Ya, kita wujudkan pertubuhan pemikir muda Malaysia ini merupakan satu uh, landasan eh, untuk uh -huh. kita melahirkan generasi muda yang kita lihat pada hari ini sebahagian daripadanya ekstrim, uh, terlampau, uh, mengikut emosi. Kita uh -huh. faham eh, dalam situasi pada hari ini, orang muda memang uh, mempunyai satu naluri yang uh, ingin kepada anti-establishment uh -huh. sikap yang berlawanan dengan uh, arus semasa. Tetapi uh, jauh lebih itu kita nak generasi muda yang ada pada hari ini merupakan satu generasi muda yang tidak terlampau condong ke kiri dan tidak terlampau ekstrim ke kanan. Tetapi berada di tengah-tengah. Tetapi secara neutral. Uh -huh. Menilai sesuatu isu itu secara neutral berdasarkan kepada fakta dan ilmu pengetahuan. Maka sebab itu pemikir muda Malaysia ini uh, kita wujudkan, kita lahirkan demi memastikan bahawa ilmu pengetahuan dan fakta itu menjadi teras penilaian generasi hmm. muda. Dan kita tahu um, di peringkat awal PPM ini didaftarkan di bawah uh, Regis of Youth uh, ROY di Kementerian Belia dan Sukan. Yeah, um, apa bentuk kerjasama yang dibentuk di antara kedua-dua uh, pertubuhan ini? Ya, yeah, antara yang saya boleh kongsikan ialah uh, kita telah mengadakan uh, berapa tahun lepas hmm. eh, satu konvensyen yang mana uh, julung kalinya tidak pernah dilakukan di dalam konteks negara kita pada hari ini menghimpunkan lebih daripada uh, 30 gen, uh, profession uh -huh. generasi muda yang datangnya daripada 30 profession kita himpunkan uh, guru muda, uh, engineer muda, kita himpunkan doktor muda, uh, pensyarah muda termasuk golongan-golongan kelas menengah uh -huh. uh, seperti guru muda dan juga kelas bawahan, petani, uh, orang kata penjaja kecil dan sebagainya ini kita himpunkan supaya mereka dapat Mempunyai satu platform uh -huh. landasan yang cukup jitu uh, supaya dasar-dasar kerajaan dasar-dasar kerajaan yang akan digubal oleh kerajaan pada masa akan datang uh, dapat mengambil aspirasi mereka uh -huh. dan dan tak timbul soal uh, setengah generasi muda yang uh, menyatakan kepada uh, media sosial mereka tak ada platform uh -huh. kita ada banyak platform selain. Tidak ada yang membantu mereka dari belakang sebenarnya. Ya, yeah, saya saya lihat. Uh, inilah peranan NGO seperti kami Pertubuhan hmm. uh, pemikir Muda Malaysia Kita sediakan platform uh, kepada mereka Supaya uh, tidak ada sebab lagi Mereka hmm. perlu menyertai demonstrasi jalanan uh, Menunjukkan emosi mereka di media sosial Yang mana akhirnya idea mereka yang bernas itu Pandangan-pandangan mereka yang orang kata kreatif dan inovatif hmm. itu Tidak ada uh, tempat saluran yang benar hmm. Yang betul, yang tepat, yang boleh diangkat amat uh, ke ke tempat yang lebih tinggi dan yang yang lebih membanggakan ialah uh, perdana menteri Malaysia Datuk Seri Najib Tun Razak pada ketika itu hadir uh -huh. secara langsung berinteraksi bersama dengan golongan-golongan yang saya nyatakan tadi uh -huh. dan sebenarnya perdana menteri kita merupakan seorang yang sangat terbuka menerima cadangan-cadangan dan ada sebahagian daripada cadangan tadi diambil kira dalam bajet dan hmm. juga dalam uh, pembentukan dasar negara. Mungkin uh, Encik Razif boleh kongsikan kepada kami ataupun di luar sana um, uh, contoh hmm. uh, pemikiran ataupun idea yang telah diguna pakai ataupun yang mungkin akan diketengahkan ke peringkat yang lebih tinggi. Saya fikir antara yang yang disuarakan dalam konvensyen pemikir muda Malaysia yang lepas hmm. yang dirasmikan oleh Datuk Seri Najib adalah berkaitan isu perumahan. Uh, generasi muda mereka dah uh, orang kata menuntut ilmu daripada sekolah rendah, sekolah menengah uh, universiti, akhirnya mereka mendapat pekerjaan, uh -huh. pekerjaan tetapi uh, jauh lebih itu kos rumah melambung naik dan Alhamdulillah kita lihat banyak insentif yang telah pun didengari oleh uh, kerajaan kita pada hari ini melalui projek-projek perumahan mampu milik uh, skim perumahan bagi generasi muda yang dibentangkan baru-baru ini dalam bajet uh -huh. uh, oleh yang amat berhormat Datuk Seri Najib dan ini antara yang disuarakan dan banyak lagi yang kita lihat dalam konvensyen ini diambil kira oleh kepimpinan kita termasuklah peluang-peluang pekerjaan generasi muda yang telah melanjutkan ke IPT mereka perlukan pekerjaan uh -huh. selepas itu dan kita lihat banyak insentif insentif yang diwujudkan oleh kerajaan selepas itu termasuklah skim Latihan Satu Malaysia bagi mengatasi uh, mahasiswa yang mengganggu, hmm. graduan yang mengganggu dan sebagainya. Baik, kita melihat Encik um, Rafiq memikir uh, panjang untuk menjadikan uh, platform ataupun ruang kepada mereka yang ada pelajaran tetapi tidak ada ruang untuk pergi lebih jauh. Ya. Dan sebagai wakil daripada Biro Pelajaran, mengapa um, sangat mementingkan aspek pelajaran ini? Ya, kita lihat tidak ada lagi uh, cara atau mekanisme hmm. untuk mengubah status atau sosioekonomi orang muda terutamanya dalam negara kita ini, ini melainkan dengan pelajaran hasil daripada pendidikan kita lihat sejak merdeka uh -huh. negara kita telah pun orang kata menjadikan agenda pendidikan ini merupakan agenda utama dan setiap tahun bajet kerajaan antara yang terbesar ialah hampir 25% ataupun suku dibelanjakan dalam bidang pendidikan uh -huh. dan ini merupakan satu satu orang kata manifestasi ee uh, orang kata kepentingan pendidikan itu diterjemahkan melalui dasar-dasar dan peruntukan kerajaan uh -huh. dan ini mempunyai sebab yang yang begitu penting yang perlu kita hayati kerana tanpa pendidikan tidak mungkin kita dapat mengangkat darjat anak seorang petani misalnya uh -huh. yang dulunya mungkin pesawah penjaja kecil pada hari ini, hasil pendidikan, hasil pembangunan pendidikan di peringkat tertinggi dalam negara kita, kita dah lahirkan ramai. Anak-anak petani dah jadi doktor, anak-anak pesawah dah jadi mm -hmm. uh, jurutera dan sebagainya. Inilah hasilnya. Uh, kita dapat wujudkan satu uh, golongan kelas menengah yang begitu kukuh mm -hmm. uh, dalam negara kita supaya jurang pendapatan antara masyarakat, terutamanya dalam... Uh, dunia ataupun dalam uh, negara yang berbilang kaum pada hari ini, jurang ini kita dapat rapatkan termasuk dalam kategori luar bandar dan juga dalam bandar. Baik melihat kepada untuk melahirkan seorang pelajar ataupun graduan dengan um, pelajaran yang begitu tinggi um, sudah pasti kita memulakan uh, satu bentuk insentif ataupun biasiswa yang ada. Dan uh, dari segi uh, projek terbaru PPM, um, Siapakah atau bagaimana pemilihan untuk pemberian biasiswa itu? Ya, saya nak ucap terima kasih kepada yang amat bahagia Datin Paduka Seri Rosmah Mansur bersama mm -hmm. dengan yang berhormat YB Khairi Jamaluddin, Abu Bakar, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO kerana telah pun menyokong dan telah merasmikan Biasiswa Pemikir Muda Malaysia. Ya, mm. memang Biasiswa Pemikir Muda Malaysia kita tidak mungkin dapat menandingi biasiswa-biasiswa yang yang diketengahkan oleh syarikat uh, korporat swasta dan sebagainya termasuk dengan uh, beasiswa kerajaan JPA, hmm. MARA dan sebagainya kerana mereka mempunyai peruntukan yang besar tetapi setidak-tidaknya NGO yang sederhana seperti kami ini uh, dapat memainkan peranan hmm. kita dapat menyokong uh, penambahan peluang kepada generasi muda uh, yang tidak dapat peluang beasiswa di tempat-tempat lain apa yang saya boleh terangkan ialah Biasiswa pemikir muda Malaysia ini adalah kolaborasi uh -huh. antara Pertubuhan Pemikir Muda Malaysia dan Biro Pelajaran Pemuda UMNO Malaysia bersama dengan IPTS. Uh -huh. Dan projek perintis kita untuk tahun ini ialah bersama dengan Universiti Lim Kok Wing. Lim Kok Wing. Yang Baik. mana kita menawarkan buat permulaan ialah Uh, IPTS yang menyertai kita ialah Universiti Lim Kok Wing dan insyaAllah kita akan kembangkan dengan IPTS-IPTS mm. IPTS lain uh, seperti UniKL, KL, Kolej uh, Antarabangsa Yayasan Melaka dan sebagainya mm. yang telah pun menunjukkan tanda-tanda uh, positif untuk perbincangan kita selanjutnya. Apa yang kita uh, berikan ialah kita memberikan mm. uh, biasiswa dalam bentuk yuran pengajian, pengecualian bayaran secara mm. total. Sebagai contoh di Lim Kok Wing, mm -hmm. uh, jumlah bayaran untuk program Bachelor of Arkitektur misalnya uh -huh. menjangkau ribu ke ribu. dan ini kita waive. Uh -huh. Kita beri pengecualian 100%, 100% dan ini merupakan antara yang kita boleh bantu uh -huh. uh, kerajaan pada pada hari ini termasuk kepada generasi muda yang mana mereka mendapat keputusan yang agak baik uh -huh. dan juga cemerlang tetapi dalam kategori yang tidak mendapat tawaran. Tidak mendapat tawaran. Dalam masa yang sama kita ada kriteria lain yang kalau boleh saya ketengahkan uh -huh. adalah kita nak cari mereka ini di kalangan yang pertamanya belia. Belia. Uh, di bawah 40 tahun setakat ini, mm -hmm. definisi belia di Malaysia. Dan seterusnya yang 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 penting ialah uh, keunikan beasiswa ini ialah kita nak cari, nak bantu golongan kelas menengah dan rendah. Mm -hmm. Bum, di bawah 4,000 tahun. Eh, di bawah uh, RM4,000. Maafkan saya. Uh, yang mana uh, RM4,000 ini merupakan satu kategori, golongan yang kita rasakan perlu kita bantu uh -huh. dalam memastikan bahawa taraf sosioekonomi keluarga mereka ini mendapat uh, pembelaan, pembelaan yang sepatu sewajarnya. Dan adakah secara keseluruhannya Lim Kok Wing uh, terpilih kerana Lim Kok Wing memenuhi segala kriteria yang dipilih atau bagaimana? Uh, kita mula dengan Universiti Lim Kok Wing kerana Universiti Lim Kok Wing ini dia memberi kita uh, kerjasama uh -huh. di peringkat awal. Uh, dan ini bukan bermaksud uh, kita akan terhadkan Uh, orang kata IPTS yang, yang menyertai beasiswa ini kepada Universiti Lingkuk Wing uh -huh. tetapi kita seperti mana saya kata tadi kita akan perluaskan kepada IPTS uh -huh. uh, IPTS lain kerana IPTA ini ada satu mekanisme pemberian beasiswanya tersendiri uh -huh. yang kita tidak boleh uh, orang kata campur tangan kerana uh -huh. telah digariskan ada garis panduan khas uh, dalam menentukan calon-calon yang layak yang diinterview atau ditemuduga oleh agensi-agensi kerajaan tapi yang kita boleh uh, bekerjasama ialah dengan IPTS kita saya nak menyeru lah selain daripada uh, kalau ada IPTS-IPTS yang mampu ataupun sanggup bekerjasama dengan kita dan saya rasa uh, kita memang dengan tangan yang terbuka menerima kehadiran mereka untuk bekerjasama dalam Biasiswa Pemikir Muda Malaysia. Badai. Dan saya kira daripada tujuh buah negeri juga akan um, melebarkan sayap ke semua negeri yang terdapat di Malaysia ini Insya dalam Allah, masa terdekat? InsyaAllah, insyaAllah dalam masa terdekat kita cuba uh, membantu uh, keseluruhan, keseluruhan uh, pelajar. pelajar. Baik, um, akhir sekali harapan um, Encik Rafiq sendiri dalam bidang pelajaran maupun apa sahaja yang melibatkan belia dan golongan remaja ini? Saya, harapan saya ialah kita hari ini kerajaan di bawah pimpinan Datuk Seri Najib kita memang nak lahirkan generasi muda yang mempunyai ilmu pengetahuan yang tinggi yang mempunyai uh, daya kreativiti dan inovatif tetapi untuk sebagai generasi muda dan kepimpinan muda kita kita uh, perlu melahirkan lebih daripada itu hmm. hari ini tak guna bagi saya kalau kita hanya uh, melahirkan generasi yang bijak pandai hmm. tetapi generasi yang bijak pandai akhirnya uh, tidak diiringi dengan satu uh, sikap ataupun nilai-nilai murni dan nilai-nilai positif dalam diri sendiri. Jadi saya harap generasi muda selain daripada berusaha untuk memajukan diri sendiri dan keluarga, belajar bersungguh-sungguh mendapat pekerjaan itu usaha untuk diri dan keluarga, tetapi saya menyeru kita menyumbang kembali kepada masyarakat, kepada rakyat, kepada negara kita kerana kita kena akui Selama ini kita belajar daripada peringkat rendah dan menengah sehingga ke peringkat tertinggi hasil sumbangan negara dan juga rakyat. Uh -huh. Jadi kita pulangkanlah kembali kepada rakyat. Itu saranan saya kepada generasi muda seluruh negara. Hendak seribu budaya tak hendak seribu budaya. Itu sebenarnya yang harus uh, dipraktikkan oleh semua golongan belia dan remaja di luar sana. Baik kami ucapkan terima kasih kepada exco kol Pemuda UMNO Malaysia merangkap Presiden dan Pemikiran Muda Malaysia Muhammad uh, Rafiq Naizah Mohidin ke studio kerana sudi bersama kami pada tengah hari ini.